Assalamualaikum guys, welcome back to my video. Hari ni kita buka puasa makan besar. Sebabnya ada orang bagi ikan. So menu kita untuk puasa ni, first ikan belitung, salad kunyit. Lepas tu ikan apa, emperor di salad sambal, nanti bakar, power apple ataupun Belanda cakap power apple, sambal pau Azad belum buat macam ni ke? Ni apa? Kembung. Ha, campungan tu. Ha, campur dalam pau. Campur-campur pau Ada lagi ikan macam ikan kisi tu ni, tapi cukuplah untuk makan ramai-ramai. Ni pula pucuk. Kalau nama luar aku tak tahu, tapi orang lokal panggil pucuk ninja. Ambil dekat belakang tadi. Kucing pula dengan goreng ayam kicap. Allah, big boss kita. Boleh dah? Boleh dah. Oh ya. Dia macam snapper lah ikan ni. Ramah je. Okay, ikan pertama. Sedap ni. Tak boleh dekat sangat. Hari ni kita minum teh oas light lah. Kau boleh dulu yo. Ngepik aduh. Ikan kalau nak bakar, sisik tak perlu buang. Alas kalau masak goreng. Oh, ambil. Habis terbesar ni, bah. Oh, dah sikit dah. Oh. Lewuk tu. Lihat, buat manis sikit. Ni teo ais lychee ke apa? Mana ais ni? Nak ais? Kalau gitu, kat tebing lychee je lah. Tebing lychee? Tebing. Sambal putih pau. Sebenarnya ikan tu Mak Zed yang bagi. Mak Zed ni macam dia caretaker apa, Maya Shelley. So dia pergi dekat dia ada pergi mancing, lepas tu dia banyak dapat ikan, lepas tu dia bagi kita orang lah. Lepas tu ulam-ulam apa semua tu kita kutip belakang apa, dalam hutan ni je, sebab ada banyak pokok lah. Sementara tu tengok lah sunset. Sunset matahari nak turun dah. Air tenang . Langit pun, awan pun berketul. Ni last day lah. Last day kat sini kita orang. Bukan kita orang, aku kat sini. Nanti esok aku balik, lepas tu raya baru datang balik. Terus, buih. Mulat. Tak bau je. Masak dah? Okay, nak kibas ni tengok lah. Acoy ikan. Sebab dia lembik sangat . Lepas tu buka besar. Sikit air tu. Bukan sengaja sengeling. Belitung dah masak. Ada ikan. Aku tak tahu sebenarnya ikan apa ni. Emperor ke snapper tak pasti. Hanya di luar tapi dalam okey lah. Nah, ini penting. TOHIC. Sedap. Ayah, main makan. Rest. The last part. Okay. Keep. Kita ambil gambar. Sorry. So. Okay guys. Kicap pun dia. Ayah kicap. Nangkap. Oh, Alia tambah. Janganlah. Sila je. Jangan. Aiman nak makan juga. Colek bulu sikit. Masuk dulu. Thank you.
Welcome to East Coast. Okay guys, that's it for this video. Yeah, maybe last video daripada pulau dalam masa bulan puasa kan. So lepas raya baru aku masuk balik lah. Jom makan dengan letaklah sambal sikit. Balut. Lepas tu dua sekawan. Kecap, dudu. Kes bati benar apa? Hari malam tunggu saya kan tunggu tadi. Kira buah awal dah dah. Dan aja lama tak. Nak masuk pagi dah lagi. Jatuh Lisha.